Hai, dalam video kali ini saya akan tunjukkan macam mana saya set up kemah toilet dan portable toilet semasa overlanding dan camping. Jadi stay tune. Assalamualaikum, nama saya Mozaini dari Pajero Overlanding channel. Ramai yang bertanya pada saya macam mana saya menggunakan toilet sekiranya campsite ataupun lokasi yang saya pergi itu tidak mempunyai kemudahan toilet. Jadi dalam video kali ini saya akan tunjukkan macam mana set up kemah toilet ni dan juga penggunaan portable toilet ni, easy port portable toilet. Kedua-dua barang ni, equipment ni saya dapat daripada online, Lazada. Kemah ni dalam RM100 dan juga portable toilet ni dipanggil easy port toilet. Saya tak ingat berapa harga dia, tapi dalam 100 lebih macam tu lah. Jadi saya akan tunjukkan dulu macam mana set up kemah ni dulu. Dan lepas tu kita akan review lebih detail penggunaan dia.
Okey, toilet tent sudah pun di set up, dan saya juga sudah letakkan portable toilet dalam tu. Jadi mari kita tengok dengan lebih dekat. Okey, toilet tent ni mempunyai zip bahagian depan ni, kita tutup semasa penggunaan. Di bahagian bawah tent ni open, dia tak ada ground sheet atau anything supaya air boleh mengalir keluar lah. Okey, ini adalah portable toilet yang saya pakai, brand S1Ep04 toilet dari saya beli di Lazada. Dalam kemah ni ada dua poket di kiri kanan untuk kita simpan sabun, berus gigi dan peralatan mandi lah. Ia juga mempunyai tingkap yang boleh ditutup dengan zip dengan wire mesh. So kalau kita tak pakai tu, kita boleh buka lah untuk pengudaraan dan juga untuk keringkan bahagian dalam lah. Dan bila nak pakai boleh kita tutup lah. Toilet ni mempunyai ketinggian dalam 6 kaki setengah, dan agak selesa bagi saya yang berketinggian 5 kaki 9. Rata-rata untuk kita orang Asia ni agak selesa lah. Di bahagian atas kemah toilet ni tidak ada opening untuk kita masukkan hose. Jadi kita kena bawa hose tu daripada bawah. Untuk sumber air kepada kemah toilet ni, normally saya akan set up kemah ni bersebelahan dengan Pajero saya. Jadi saya boleh ambil air daripada 50 liter water tank yang saya ada di Pajero lah, dan hose tu akan masuk daripada bahagian bawah kemah. Dari segi penggunaan portable toilet ni, portable toilet ni ada manual pump. So after kita guna tu, kita boleh flushkan dia dan juga tarik valve ni untuk segala kotoran semua akan jatuh di bahagian bawah toilet. Dan dia juga ada tangki air ni yang kita boleh letak sabun ataupun pewangi lah, supaya dia tak bau lah. Untuk detail penggunaan portable toilet ni, saya akan buatkan satu separate video untuk go through all the function dan juga macam mana kita nak buka dan buang segala kotoran selepas guna. Okey, ini saja mengenai kemah toilet dan portable toilet setup. Sekiranya anda mempunyai komen ataupun soalan, sila tinggalkan di ruangan komen di bawah. Jika anda suka mengenai video-video macam ni, tekan butang like dan juga subscribe to my channel. So InsyaAllah kita akan jumpa lagi di next video.